Ya Allah, kami rakam. Biarlah dia dulu tu. Biar-biar mabuk lah, biar. Bapak tak keluarkan sarung tangan ibu lah. Ah, ni juru kamera kita. Ini kayu. Ini kayu. Ini tempat rakam. Sebab dah lama tak kayu. Poloh tak keluar. Ah, lepas ini cuti ya, poso. Lepas ini cuti, kita poso lalu. Ah. Hormat Ramadan. Ini veteran. Macam biasa lah. Setiap minggu. Kena oksigen. Saya kena ajak. Baju pun tak pakai, Mas. Ya, memanglah bukannya. Ayuh bersihkan. Kita ada marshal baru. Masyarakat baru, baru. Next. Jenautan, jenautan. Datuk kaki ya, Lemmy blocking. Ha, Lemmy blocking. Aduh. Kacau daun lah. Lemmy, pergi pasar tau. Kan? Dik, kau bongkat Lemmy ke? Haa. Romak paling jauh, eh? Kayu jauh sikit ke kulu.
Sasha, nak pergi mana? Birthday girl. No, no, no. I'm a get you. Bertumbuk eh, apa ngayuh? Bertumbuk eh. Okey tak, Dek? Okey tak? Tak okey, Fajar. Tak ada jalan pulang tau. Nak patah balik. Kena terwih juga. Di sekejap je boleh on. Video kita. Kak Yung, rasanya boleh tak ini? Dah dapat restu abah. Ada ada pasal apa-apa dengan ibu? Tak ada. Takutlah. Takut apa tu dah? Ha? Takut apa tu? Wah, okay. Sopan lah ke sopan lah. Tak nak cakap apa-apa dah. Satu dua patah sebab, perkataan. Sebenarnya tak nak cakap apa-apa. Tapi sebenarnya banyak nak cakap. Tapi takut kena edit. Malas sebab yang tukang edit tu korang ajar. Mengantui kan lah. Abang, ada nak baju sejuk. Ambil lah. Abang kunci ke tak? Kunci ke belakang pintu tu? Ini cuaca baik kan? Oi, jari kau. Kata orang. Dia menang elektrik dan bukan smoker. Acu. Ya. Camping. Kau nak bakar? Ah, bawa. Last tip bawa. Last tip ayah awak. Kita balik ni lah kau. Okey, kita balik dengan anjing. Tengok lu ada kereta tak? Kalau tuan dia keluar nanti ajak bertumbuk. Kalau ada tuan dia jangan baling bang. Tunggu baju lagi dulu tau. Kita baling tuan. Kalau nak bertumbuk tunggu baju lagi dulu. Kita baling tuan. Tunggu tuan dia keluar. Anjing yang masuk kita baling tuan. Okey. Oh my god. Boleh okey doh. Mambang tu. Terangi sikit. Oh my god, tak ada yang nak kain. Tak ada yang nak kain. Macam nagu eh. Gila lah. Hey, nanti ibu tak nak pergi baru tu. Simpang apa? Mufis. Okay. Simpang Mugris, tapi bukan Tuanku Mugris ya. Simpang Kui. Apa nama jalan ni? Simpang Kui. Komen depan ni kita kunjun orang sahur lah. Kita masuk kampung ke kampung. Sekarang ni pukul berapa? Dua? Kumpik. Kita nak sahur ke mana nanti ni? Kita laung lah. Sahur. Kita bunti dekat Gomeh. Ah, Gomeh sampai Gomeh. Kita sahur Gomeh ya. Sahur Gomeh. Gigi Rudin. Resep ba. Jasi dah nampak satu, kita relax ya. Relax. Bang ya. Komen sikit Jasi. Jasi. Tak bodo eh. Okey, jadi aku sikit ucapan you. Nak bosa? Tak ucapan pada abah. Kuasa penuh lah eh. Cuma tanya lain. Ni Felda eh? Felda ini. Kita dah masuk ikut Felda Jolai kot. Ni kampung. Lepas ni kita masuk Londa lah. Boleh kak? Boleh kak? Masuk okey masuk ya? Ni kampung minyak. Bu, kampung ibu. Masuk kau je pun tak kolak. Ya, tu cakap janganlah buat lawak. Dia serius. Dio yang ajak lah. Kebegak mau kau. Basuh. Bi daun selai. daun pale. Daun pale. Minyak daun pale. Oi, bi daun. Tepek ke mano?
Tak kunci yang ni. Tengok kita punya kameraman eh. Osah. Ateh apa duduk Osah? Osah konek eh. Ateh tua tu orang. Seri juga eh. Shoot baiknya. Memang terbaik itu. Hari ini kita ride dalam 80 km atau 70 km. 80 lah. Okey, okey. Dah nak sahur dah. Nak sahur lah kan? Haa. Kita start tadi pukul 9 lebih. Tapi satu masalah, channel nak turun ni. Kita tengok baju tu nak turun ni. Sekejap, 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 tariknya. Dia pijak. Ada bunga, okey dah. Okay, terima kasih kepada cameraman yang memperjuangkan videonya setiap hari, setiap malam, setiap Ramadan.